dia setelah dia meninggal dunia. Disebut di dalam hadis-hadis yang banyak. Di antaranya hadis Isra dan Mi'raj. Nabi yang salam dibawa melawat oleh malaikat Jibril melihat satu golongan manusia yang mengayak muka dia sendiri. Yang mengayak dan merobek dirinya sendiri. Lalu ditanya siapa mereka itu? Lalu dikatakan itulah dia orang yang suka melakukan kerja mengumpat Dia antara satu sama lain Yang memakan daging saudaranya Yang menghina saudaranya Yang Islam Kecuali dalam perkara yang diizinkan oleh Syar Orang-orang yang menyebalkan kemungkaran Yang menyebalkan kejahatan Disebut nama dia takut terpengaruh dengan dia maka boleh disebut namanya seperti Abu Jahal Abu Amir Al-Fasiq disebut kejahatannya disebut kezalimannya Firaun bukan disebut datang tubuh dan jasadnya disebut akhlak yang buruk bimbang kalau-kalau dia mempengaruhi orang lain orang yang sangat berbahaya yang sangat berbahaya masuk kampung dia perompak kena beritahu tahu ini kumpulan kelompok. Oh ni tak boleh dia jadi mengumpat. Jangan beritahu bila dia merampok. Itu salah. Tidak boleh. Untuk melaporkan kepada pihak yang berkenaan. Orang yang jahat. Kita laporkan kepada orang yang berkenaan. Itu bukan mengumpat. Yang diizinkan oleh syarak. Kadang-kadang jadi wajib. Menjadi saksi di mahkamah. Menjadi saksi di mahkamah untuk menjadi saksi di mahkamah. Mesti mendedahkan kejahatan yang dilakukan oleh orang yang dituduh. Sebagaimana yang dilihat menjadi saksi yang adil. Untuk bertanya hukum bila dia dizalimi termasuk isteri yang dizalimi oleh suaminya. Suami menzalimi diri dia. Maka dia mengadu kepada hakim. Suami menzalimi diri dia. Maka Hindun Bicu Utbah mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, inna zawji Aba Sufyan rajulun sahihun. Suami saya Abu Sufyan seorang yang bakhil, yang yang kedekut. Apa akhudhu min malih? Adakah saya boleh ambil harta dia tanpa pengetahuan dia? Rasul so, kata ambil mengikut apa yang patut. Jawab Rasulullah ambil. Oleh kerana dia kedekut sangat, tak bagi nafkah pada isteri, berusaha kata ambil ambillah yang patut jangan kebah habis ambil mengikut yang patut menunjukkan bahawa dibolehkan kita mengadu kepada hakim kepada mufti kepada ulama kepada orang alim untuk dapat hukum tetapi dengan cara menyindir lebih baik menyindir lebih baik diluayatkan seorang wanita datang bertemu Amirul Mukminin Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu dia datang wai Amirul Mukminin suami saya seorang yang sungguh baik bertahajud selama-lamanya berpuasa selama-lamanya suami saya kala saya dinomok oh suami macam tu payah nak cari baguslah baguslah suami macam tu perempuan bodoh lalu Syurih Al-Kandi seorang pemuda yang ada dalam melih berkata wahai amiral mukminin perempuan ini mengadu berkenaan dengan suaminya kata saya umar ha, awak yang mengendalikan awak pada sangat biar ya, awak yang mengendalikan panggil balik dipanggil balik syurah mengatakan wahai amiral mukminin dia mengadu umar, suami dia tak balik ke rumah gani tidak melakukan gerilan dengan adil tak balik ke rumah isteri yang satu saja yang dua tak balik. Rasa nak balik, balik. Tak ikut giliran. Lalu dipanggil suaminya. syurah berkata, ikutlah cara yang baik. Ada puasa, ada hari tak puasa. Ada masa jaga, masa tidur. Guna giliran yang betul. Syurah mengendalikan kis dengan baik. Sayyidina Umar berkata, Idhat antaqadin fil basrah. Pergi, aku lantik awak jadi hakim di Basrah. Ha, dia pandai sangat lantik jadi hakim. Maka syurah menjadi hakim sepanjang zaman. Di zaman Umar, di zaman Osman, di zaman Ali Allah wajah, di zaman Ma'awiyah. Dan selepas itu dia letak jawatan. Letak jawatan. Syurah Al-Kandi yang terkenal dalam peristiwa kehakiman di dalam Islam. Yang terkenal dengan bijak menjadi hakim yang yang adil. Makna mengadu kerana keburukan dia dizalimi itu diizin oleh syarak. Ataupun al-jarh wa ta'dil dalam meriwayatkan hadis untuk menyatakan hadis itu sahih dan dhaif. Maka ulama-ulama yang meriwayatkan hadis mendedahkan hadis ini dhaif kerana orang yang meriwayatkannya ingatan dia tak kuat. Hadis ini palsu, terlalu lemah, orang yang meriwayatkannya pembohong tidak boleh yang meriwayatkannya seorang yang fasik disebut nama Sianu bin Sianu itu tidak menjadi salah dalam meriwayatkan hadis ataupun terpaksa menyebut kecacatannya untuk memperkenalkan sekadar itu saja itu dibenarkan oleh syarak itu perkara yang diizinkan oleh syarak menyebut keburukan seseorang kerana ada masalah dan ada tujuan bukan untuk menghina wattaqullah bertakwalah kepada Allah innallaha ghafurur rahim sesungguhnya Allah itu maha pengampun lagi maha penyayang disebut dalam satu hadis Abu Bermair bin Malik datang menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam Ma'i berkata, Ya Rasulullah Zana itu Wahai Rasulullah Saya telah berzina Rasulullah berpaling ke orang lain Buat tak dengar dia Dia datang lagi Ya Rasulullah Zana itu Saya sudah berzina Rasulullah buat tak dengar Dia datang lagi Ya Rasulullah Zana itu Saya telah berzina Dia datang lagi Sehingga pak kali zana itu Saya telah berzina Wahai Rasulullah Sehingga kali yang kelima dia sebut zina itu saya telah berzina. Tiga kali dia sebut pada Nabi SAW. Lalu saya tanya. Wata diri mas zina. Awak tahu apa dia zina? Awak kata saya berzina. Awak tahu zina atau apa? Saya tanya dia. Dia kata na'an. Ya. Saya berzina. Ataitu minha haraman ma ya'tir rajulu min amraatihi halalan saya lakukan kepada seorang wanita apa yang dilakukan oleh suami terhadap isteri secara halal rupanya dia ma turidu ila hadzal qaul apa tujuanmu mesti aku apa tujuan dia kata uridu an tutahhirani saya mau supaya Allah hukum saya bersihkan dosa saya ini mengikut satu riwayat yang lain Rasulullah tanya adakah dia mabuk adakah dia gila sahabat kata dia tidak gila dia siuman dia mabuk dia tidak mabuk ada yang mencium mulutnya kalau-kalau berbau alak dia tidak mabuk saya tanya lagi Adakah khalqa zalika minka fi zalika adakah engkau memasukkan itu ke dalam itu memasukkan kemalauan melakukan berzina kama yaghibu almilu ila almikhala warasha ila albilbi'r sebagaimana anak celok masuk dalam ibu celok sebagaimana timbul di dalam telaga ya tuan ya rasulullah ya wahai rasulullah mengikut satu riwayat yang lain Rasulullah buat tak jadi setelah dia sembahyang asar dia datang wa rasulullah hukum saya dan tidakkah Allah mengampunkan dosamu kerana engkau telah bersemayang bersama dengan kami eh dia datang lagi supaya dihukum lalu diperintah supaya direjam setelah direjam matilah dia kerana dia seorang yang sudah berkahwin tiba-tiba ada orang bercakap kalangan sahabat bercakap oh dia telah direjam macam direjam anjing ada orang cakap Rasulullah panggil orang yang cakap itu Rasulullah kata mudah-mudahan kamu sudah melakukan perkara yang besar dosanya perkara yang besar dia kata ini lontok ha? macam rejam simar bukan hanya rejam-rejam kedai kamu telah melakukan dosa yang besar terhadap saudara kamu tadi kamu telah mengumpat terhadap dia dia sudah mati. Demi Tuhan yang diri Muhammad berada di dalam tangan kekuasaannya. Aku bermimpi melihat dia berenang di dalam kolam syurga. Dia telah bertawabat. Menanyakan Allah mengampunkan dosanya setelah dia menyerah diri. Walaupun orang itu sabit melakukan kesalahan. Jangan dijadikan kesalahan itu untuk sedap mengumpat untuk sedap mengumpat. Bercakap di antara satu sama lain untuk seronok cerita. Itu tidak boleh. Diharamkan oleh syarab. Maka bertawabatlah kepada Allah. Sesungguhnya Allah itu maha menerima taubat lagi maha penyayang. Dibuka pintu taubat selagi nyama belum sampai ke halkom. Dibuka pintu taubat dengan luas laksana timur dan barat sehingga matahari naik dari arah barat pintu taubat ditutup sehingga belum tiba nyawa ke halkom matahari naik belum naik ke arah barat Allah Ta'ala menerima taubat orang-orang yang beriman disebut dalam hadis sekiranya hamba ku datang kepadaku dalam keadaan sepenuh bumi dosa aku datang kepadanya sepenuh bumi keampunan ini rahmat daripada Allah kita mesti bertaubat. Nabi bertaubat sehingga lebih 70 kali. Diwayatkan 100 kali. Bertaubat pada dia seorang Rasul yang tidak berdosa. Yang diampun semua kesalahannya. Dia bertaubat. Maka kita harus bertaubat kalau kita melakukan kesalahan. Kalau mengumpat, kita bertaubat. Kerana kesalahan mengumpat itu. Tidak semestinya berdasarkan kepada adik ini Kita berjumpa dengan orang tu Wah, aku kata kamu begini-begini Nanti dia tampak pula Jadi kelahi pula ha. Kalau berani begitu, sila kalau berani Permana Allah Ta'ala Ya ayuhan na'as Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa Waj'annakum syu'uban wa qabaila lita'arapu Inna akramakum inda Allahi atqakum Inna Allah alimun khabir Wahai orang-orang yang beriman Sesungguhnya kami telah menciptakan kamu Daripada seorang lelaki dan seorang perempuan Berbangsa-bangsa dan berpuak-puak Supaya kamu berkenalan di antara satu sama lain Sesungguhnya yang paling mulia Di kalangan kamu di sisi Allah Ialah yang paling bertakwa kepadanya Sesungguhnya Allah itu maha mengetahui lagi maha tahu dengan cara yang terperinci. Bukan sebarang tahu. Ayat ini menyatakan hubungan di kalangan sesama manusia. Menunjukkan Islam bukan saja agama antara satu kabilah dengan kabilah. Agama antara bangsa. Agama sejakat yang menyatukan hubungan di kalangan seluruh manusia. Inilah masyarakat madani yang dibentuk oleh Islam. Bukan masyarakat madani di kalangan satu bandar Madinah saja. Bukan masyarakat madani di kalangan antarabangsa. Allah jadikan manusia itu daripada ibu bapa yang satu. Semua daripada keturunan Adam dan Hawa tidak ada keturunan yang lain kalau ada dalam hikayat Melayu mengatakan ada keturunan buluh bentung itu bohong mana buluh boleh melahirkan anak ha, kalau berasa keturunan buluh silalah bangga sangat dia keturunan buluh buluh tu buat lemang je ha, dia sebangga dia kerana dia keturunan buluh itu bohong semua manusia daripada Adam dan Hawa' dijadikan oleh Allah daripada seorang lelaki dan seorang perempuan Adam dan Hawa dijadikan selepas itu berbangsa-bangsa dan berpuak-puak supaya berkenalan di antara satu sama lain Ibn Khaldun mengatakan Al-insan madaniyun bit